akan ada satu lagi eksperimen baru, okay, tetapi eksperimen ni awak tak perlu buat pun. Okay, you just need to look at the demonstration video and then buat lab report macam biasa lah. And yang ini, since kita tak perlu, awak tak perlu set up eksperimen dekat rumah kan, so maksudnya dia bagi masa seminggu untuk buat lab report lah. So maksudnya by next week dah kena hantarlah lab report yang hari ni punya eksperimen. Okay, the experiment is very simple. Okay, you just need to look at the video. Kalau face to face, awak akan buat sendirilah dekat lab. Tapi oleh kerana kekangan kan, so maksudnya you tengok je lah, you have an idea what's going on in the experiment. Macam mana nak collect data semua. Okay, so dah dapat idea. Data semua saya akan bagilah kejap lagi. And then you just, apa kerja awak hanyalah follow je template guidance hari tu and then cari G juga. Tapi cara ni, yang ini kita melibatkan projectile motion lah. Okay, hari tu kita melibatkan free fall kan. Alright. Okay, so kalau ada apa-apa soalan boleh tanya eh. Okay, first. Okay, kita tengok sekejap eh. Okay. Alright, so yang ini saya ada bahagi tadi. Okay, dekat awak punya group lah kan. Okay, so ini adalah set up untuk eksperimen projectile motion. Okay, dia adalah eksperimen kedua. So basically, eksperimen kedua sebenarnya ada dua eksperimen yang awak kena jalankan serentak. So maksudnya kalau awak dekat college, okay, eksperimen ni kita akan jalankan pada hari yang sama lah sebenarnya. Okay, tetapi oleh kerana kekangan dan sebagainya, so kita bagi masa lah dekat awak. Okay, so yang ini kita lambatkan sikit. Tapi kita shorten the duration of time for you to make your report kepada satu minggu saja. Sebelum-sebelum ni kan macam dua minggu kan saya bagi masa. Okay, so untuk yang ini, ini adalah set up untuk projectile motion. So what you have here is, ni adalah set up dia lah eh. You ada retort stand, okay, yang belakang ni retort stand, and then you have a curve railing. Curve railing ni pun ada dekat lab, and then we going to use steel ball, okay. So steel ball ni kita akan releasekan dia daripada ketinggian yang berbeza-beza, yang ini, yang H ni, okay. So mungkin at the first time dekat sini, okay, ini H1. Mungkin lepas tu H kedua dekat sini, makin rendah, makin rendah, makin rendah, okay, ini H3. Sampailah kita dapat bacaan height yang ke-8 kalau tak silap saya lah. So maksudnya ada 8 ketinggian yang berbeza-beza lah. Okay. Lepas tu bola ni kita akan releasekan dia daripada ketinggian yang kita dah state kat sini. Mungkin you akan, you kena kira lah H1 ni sama dengan berapa ketinggian dia. Mungkin kalau berdasarkan data yang diberi tu H yang paling tinggi berapa ya? 50. Okay, jap. So maksudnya mungkin kat sini yang paling tinggi 50 cm. From this bottom eh. From here up to your steel ball, your starting point of the steel ball adalah 50 cm, contoh dia. Okay, and then you release the ball menggunakan sekatan pembaris sajalah. So maksudnya you release the ball without exert any force on the ball. So maksudnya bola tu akan release secara naturalnya bila you alihkan pembaris. So nanti kita akan tengoklah dalam kita punya video. And then bola ni dia akan rolling and then dia akan move sampailah dia ke bawah sini. Okay, along the curve railing. And then bila dia sampai kat hujung kat sini, dia akan flow lah macam projectile motion sampailah dia berjumpa dengan impact point kat sini. Okay. So apa yang awak perlu buat adalah awak perlu kira, okay, jarak di antara point bola tersebut, apa, start projectile motion dia, iaitu kat sini lah. Okay. So jarak daripada sini ke point of impact tu kita labelkan dia sebagai range, iaitu S in X component ataupun displacement in X component. Okay, yang H ni kita perlu recordkan. Okay, yang H ni kita perlu recordkan sebab kita perlukan satu value daripada sini. Okay, so the variation, the manipulated variable dia adalah yang H ni yang kita lepaskan dia pada ketinggian yang berbeza-beza ni. Okay, dia punya responding variable adalah yang kita nak tengok dekat sinilah, yang dia punya range. Okay, itu adalah dia punya the idea of this experiment. Okay. So lepas tu kita ada carbon paper. Carbon paper ni adalah untuk membantu awak untuk track bola besi ni dia jatuh dekat mana. Sebab bila kita guna carbon paper, masa tempat dia jatuh tu dia akan tinggalkan kesan lah dekat bawah dia. Okay, so daripada situlah kita dapat detect the location of the steel ball once it's reached the impact point. Okay, so kalau tak ada carbon paper ni, awak akan gunakan drawing paper biasa warna putih tu. Awak takkan nampak steel ball ni jatuh kat mana sebab dia jatuh, dia dalam keadaan sangat pantas. Okay, so mata kita macam tak sempat nak tengok pun dia jatuh kat mana. Okay, sebab dia laju lah kan. So kalau ada, dengan adanya carbon paper ni, dia akan membantu awak untuk detect lah point of impact tu dekat mana. So nanti bila dah dapat satu point, so you need to measure the distance from here to here berapa. Okay, itulah dia punya R, iaitu responding variable yang kita nak cari. Okay, dari segi equation, okay, idea of this, the idea of the
eksperimen adalah berasal daripada konsep conservation of energy. Okay, iaitu summation of potential energy, summation of energy initial will be equal to summation of energy at final. Okay, initially kalau awak tengok, objek kita kan tidak bergerak kan, ini adalah release point dia. Okay, so bila kat sini dia tidak bergerak, so maksudnya kita punya velocity sama dengan kosong. Okay, so bila kosong, awak rasa dekat point yang atas sekali, dekat release point ni, dia hanya ada energy apa je rasanya, steel ball ni. Dia ada ketinggian. So energy apa yang berkait dengan ketinggian? Gravity. Apa? Sorry? Keupayaan. Ah yes, thank you very much. Iaitu tenaga keupayaan ataupun potential energy yang formula dia adalah MGH. Okay, dari segi kinetic energy dia kosong. Sebab apa? Sebab dia tak bergerak langsung at the starting point here. Okay, so maksudnya kinetic energy dia kosong. So total total concept conservation of energy ni, dia adalah consist of energy yang kita panggil sebagai mechanical energy. Sama hari tu yang macam saya dah terangkan. Okay, dalam mechanical energy hari tu siapa ingat ada energy apa dalam dia? Siapa ingat? Eksperimen lepas yang free fall tu. Mechanical energy is consist of apa? Kinetik dengan potential. Ah, pandai. Alhamdulillah ada juga orang ingat. Okay, potential energy dan kinetic energy. Okay, so maksudnya kalau equation kita berasaskan daripada konsep conservation of energy ni, dia adalah sebenarnya konsep summation of mechanical energy lah. Okay, mechanical energy, kena tulis lah takut tak nampak kan. Is equal to, ni initial summation of mechanical energy final. Okay, mechanical energy initial dan final. Sama dengan ini adalah konsep conservation of energy lah. So, dekat initial point, initially kita akan ada potential energy initial plus kinetic energy initial. Okay, dekat final pun kita akan ada potential energy plus kinetic energy final. Okay, sebab apa? Sebab mechanical energy consists of two types of energy dalam dia. Okay, so tadi kita dah analyse kan, at the initial point tadi kita tak ada kinetic energy kan. So automatically kinetic energy kita ni dah tak ada lah. Okay, dah tiada. Okay, so tinggallah PE, iaitu potential energy. Okay, at the final point here, dekat sini, okay, kalau awak perasan, dia adalah sama level ataupun dia adalah at the bottom, bukan sama level, sorry. Dia adalah at the bottom part of the ketinggian tadi. Maksudnya dia ketinggian kita kan kita ambil daripada sini kan, daripada garisan ini kan ke atas. So maksudnya sebelum kejadian projectile motion tu berlaku dekat point ini, okay, kita dah tiada ketinggian lagi. Maksudnya compare tu dengan yang starting point tadi. Okay, this is the bottom part. Okay, kat sini adalah bottom part kita lah kiranya. Okay, so maksudnya there is no H. Okay, so bila tak ada H, dekat final point tu kita tak adalah potential energy. So kat sini PE sama dengan kosong. Okay, so dekat final point kat sini adalah kosong PE. So tinggallah kinetic energy at final. Okay, so maksudnya dekat atas kita hanya ada potential energy. Towards the ending of the rail, okay, kita ada kinetic energy sahaja. Okay, since kita punya motion, okay, melibatkan rolling dan translational. Okay, iaitu rolling, awak tahu kan, kalau pergerakan rolling, kita ada bola and then dia bergulung kan, macam ni rolling. Okay, ini kita panggil rolling lah, pergerakan yang macam berputar macam tu. And at the same time, dia ada juga pergerakan translational. Okay, ataupun daripada direction dia senang straight lah. Okay, so maksudnya objek awak ni iaitu steel ball, dia ada dua jenis motion dalam satu masa. First, dia ada rolling. Okay, at the same time dia ada translational. Sebab tu dia berubah dari satu posisi ke posisi lain lah. Kalau dia ada rolling saja, dia tak boleh bergerak ke depan. Okay, oleh kerana dia ada translational sekali, dia bergerak ke hadapan macam ni sampai ke sini. Okay, kalau dia rolling, dia duduk rolling kat sini je. Okay, dekat initial point tu je. So maksudnya dekat situ kita ada dua jenis kinetic energy, iaitu satu kinetic energy rolling, yang kedua kinetic energy of translational lah, iaitu straight motion punya. Okay, so maksudnya kinetic energy yang ini dia akan terbahagi kepada dua lagi lah, iaitu kinetic energy due to the rolling motion plus kinetic energy due to the translational motion. So yang ini PE still sama lah. Okay, so bila daripada sini, okay, kita masukkan equation lah, PE is equal to MGH. Okay, so KE rolling, untuk pengetahuan awak, formula dia adalah 1/5 MV square. Okay, yang ini awak jarang gunalah sebab rolling case kan. So translational case, kita guna formula equation kinetic energy yang biasa, iaitu motion yang straight tu, 1/2 MV square. Okay,
So sebab tu jadilah equation yang ini, yang inilah bawah ni. Okay, so dia berasal daripada konsep conservation of mechanical energy. Yang ini, asal dia kat sini, yang tu dapat yang ini. So sebab tu equation dia dapat equation 2.3, okay. Ada question tak setakat ni? Jelas tak penerangan dia setakat ni? Macam mana boleh dapat equation MGH equal to 1/2 MV square plus 1/5 MV square yang ini? Okay kan? Okay. Okay kan? So kalau ada tak jelas terus tanya tau. Sebab lab reportnya kena hantar minggu depan. Okay. So lepas tu, okay, macam kita dah belajar dalam project time motion, untuk kita kira SX, range tu kalau awak tengok dia adalah sama dengan SX kan, iaitu displacement in X component. Okay, so SX kita ada satu equation yang kita guna, selalu gunalah SUX is equal to UXT minus 1/2 GT square. Okay, tapi untuk X component kita tak ada acceleration kan, so maksudnya G kita kosong kan. Okay, so maksudnya tinggallah equation SX is equal to UXT. Okay, so ini, okay, SX ni kita akan tukarkan dia dengan terms R, iaitu range yang kita gunakan simbol dia R tu, okay, dalam eksperimen. And UX ni kita akan tukarkan dia kepada V, okay, TT lah, okay. So dengan equation ini, jadilah dia equation yang ini, iaitu 2.4, equation 2.4. Okay, it's from starting from this equation of projectile motion lah, okay. So bila kita buat substitution, okay, so bila awak rearrangekan V ni is equal to berapa? V is equal to R over T. Okay, so awak substitutekan V is equal to R over T ini, okay, kepada equation atas ni. Okay, kalau nak buat substitution boleh buat, okay. Awak akan dapat equation yang ini. Okay, so maksudnya MGH is equal to 1/2 MV square plus 1/5, sorry, MV square. Okay, 1/2 dengan 1/5 ni kita boleh tambah kan sebab sama. So dia dapat berapa eh? 7 over 10 MV square. MGH. Okay, M dengan M kita boleh cancel. Sebab apa? Sebab we only involve a steel ball. Meaning satu jenis mesh je kan. So bolehlah cancel. Okay, so lepas tu V ni tadi kita substitutekan dengan equation yang atas ni tadi. V is equal to R over T. Okay, R over T kecil, sorry, T besar temperature, T kecil time. Okay, so substitute lah dekat V square ni. So dia akan jadi GH is equal to 7/10 R T square lah kan. Okay, kita substitutekan V ni kepada R over T. Okay, so bila kita kembangkan equation dia, so dia akan jadi G H is equal to 7/10 R square T square. Okay, so maksudnya kita darab lah kan. Okay, yang ini pun darab lain square. So bila kita rearrange, so kita akan dapat equation yang kita nak guna, iaitu H is equal to 7/10. Okay, yang tadi salin jelah balik R square GT square. Okay, ini adalah equation final yang kita nak guna. So the derivation of the equation yang macam saya cerita tadilah, okay, it's all starting from the concept of conservation of mechanical energy. Okay, so daripada konsep tu dia guna lagi satu equation yang berasalkan, yang menggunakan equation projectile motion. Okay, iaitu R is equal to VT. Daripada equation ni lah, SX is equal to UXT minus half GT square tu. And then awak dapat daripada situ equation V berapa, iaitu RT. And then substitute to this equation. Okay, so dapatlah final equation yang awak akan guna dalam kita punya eksperimen, iaitu H is equal to 7/10 R square over GT square. Okay, so this equation sangat penting lah. Macam sebab apa? Sebab last week kita ada equation juga kan. Equation dia apa last week? Tapi ingat equation free fall apa yang kita guna? Saya lupalah. Equation free fall. Ah, free fall kita ada H. Ni free fall lah yang awak dah buat hari tu. Okay, H is equal to apa? Half GT square, betul tak? Betul ke? Kan? Okay, itu untuk free fall. Okay, tetapi ini adalah untuk eksperimen projectile. So this is how it derive the equation lah. Okay, so panjang kan derivation dia, starting from concept conservation of linear momentum. Okay, so maksudnya equation yang kita guna untuk kita lukis graf adalah equation yang inilah. Okay, so daripada situ kita kena compare yang dengan Y equal to MX plus C. Okay,
So itu saja idea dia. Okay, so lepas tu ini adalah data yang saya cakap saya akan bagi tu. Okay, so nanti yang ini saya dah share kan. Okay, so ini adalah data yang awak perlu ada lah. So maksudnya awak salin je balik table ni. Okay, so lepas tu dia dah bagi value delta M ni, nanti saya tunjuk macam mana cara nak guna dia. Okay, lepas tu H ni pun penting juga. Okay, alright. So now contoh dekat sini, okay, kita akan pergi dekat saya punya template lah untuk macam mana awak nak buat lab report. So basically template dia, yang ni nanti saya akan share, saya belum sempat share tadi. Okay, basically template dia sama je, lebih kurang je dengan freefall tu. Okay, cuma word-word freefall tu awak kena tukar kepada projectile motion. Okay, yang ni tukar projectile, yang ini tukar projectile. Okay, lagi word mana ada freefall. Okay, saya dah siap tukar dah saya rasa ni. Okay, yang bawah tu hari tu kat sini pun ada freefall kan, nak tukar kepada projectile. Okay, so yang tu je. Okay, yang penting step dia semua lebih kurang je. Tapi data tabulation berbeza. Okay, data tabulation awak salin yang ini. Okay, kalau awak perasan daripada dia punya buku lab manual. Okay, lab manual ni ada dalam Feeboot. Okay, dia ada ESP ke apa entah. Okay, awak boleh download. Okay, depan dia warna biru. Depan dia, sekejap saya tunjuk. Depan dia warna macam ni. Ha, macam ni. Okay. Dalam Feeboot ada under Amali. So dia ada file ESP kot, saya tak silap. Sekejap saya tengok ni. Feeboot and then kita pergi back to e-book, sorry. You dekat under under practical and then tekan e-book tu. Okay, itu adalah awak punya lab manual yang sebenar. Okay. Yang home-based experiment tu adalah lab manual untuk yang dekat rumah. Okay, yang sebenar ni lah yang awak akan buat sebenarnya kalau awak dekat rumah lah. Okay, sekejap kita patah balik tadi. Mana? Okay, kita patah balik. Okay, so inilah dia. Okay, freefall awak dah settle. Okay, so ini adalah prosedur untuk projectile motion. Page 7. Nanti awak boleh buka buku tu. Nak buka sekarang kat telefon pun boleh. Okay. Projectile motion, dia punya dalam lab manual tu muka surat 7. Okay, so this is the procedure. Okay, ini adalah procedure dia lah. So kalau awak dekat datang lab, datang college, inilah yang awak perlu buat. First awak kena set up and then release the steel ball on the curvature railing from 8 different height. So sebab tu tadi data kita, saya bagi awak, saya bekalkan data kita kepada 8 data lah. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sebab apa? Sebab kita akan releasekan kita punya bola ni tadi, okay, dekat 8 ketinggian yang berbeza-beza lah, yang macam saya cerita tadi. Okay, so yang dekat tepi ni, H kecil tu adalah defining your H. Okay, yang ini. Alright. So lepas tu manual kata tabulate your data. Tabulate your data and then you have to plot a graph of H versus R square. Siapa boleh bagi tahu saya apa X axis, apa Y axis dia? H apa? Rasanya. Y. Yes. Okay. Yang depan ni mestilah Y, yang belakang mestilah X axis. Okay. So tadi kita ada equation kan. Equation kita yang saya dah derive tadi tu. Okay. Equation dia, saya dah tulis kat bawah ni. Rasa ada. Yes. Ni adalah equation yang saya dah derive tadi daripada lab manual. Daripada data ni. Yang contoh-contoh ni. Okay. So contoh tadi kita ada H is equal to 7 over 10 R square. Okay. GT squared. Okay, so sekarang lab manual minta kita untuk draw graph H versus R squared. So maksudnya kita kena jadikan equation kita tu, Y equation dia adalah H and X component kita adalah R squared. Okay, so jadikan dia equation dia macam ni. Okay, so H ni adalah Y squared, dah tak ada masalah. Okay, dia dah memang kat kiri kan. So ni adalah Y. Okay, so we need to make Y equal to MX plus C lah. Okay, so maksudnya kita ada Y-intercept tak? Based on this equation rasanya. Equation yang saya derive ni ada Y-intercept tak rasanya? Tak. Yes, tak ada sebab kita tak ada plus minus kan selepas term yang pertama tu. So maksudnya C sama dengan kosong lah. So tak payah involve C. So sekarang tadi dia kata H kita adalah Y, X kita adalah R square kan. So maksudnya kita punya graph gradient, awak rasa value apa gradient kita? Bila awak comparekan dengan MX plus C tu. Kalau H adalah Y, okay, X kita adalah R square, okay, X kita adalah R square. So maksudnya our gradient will be the whole thing in the equation kat sini lah.
Ini semua kita punya gradient. Panjang kan? Okay, so that is the our gradient lah. So therefore, our gradient will be equal to 7 over 10 GT squared. Ini adalah value gradient kita. Berbeza dengan hari tu. Hari tu senang sikit kan? Gradient kita, contoh yang 3-4 punya equation ni, gradient kita yang ini, betul? Okay, yang ini Y kita, yang ini X kita hari tu, T squared. Okay, so maksudnya gradient kita sama dengan 1/2 G sahaja. Okay, tapi untuk projectile dia agak complicated sebab gradient kita adalah sekarang value dia sama dengan 7/10 GT squared. Okay, itu antara step yang awak kena faham lah. Okay, alright. So, okay, so maksudnya dekat sini, okay, kita nak plot graph H versus R squared. Okay, tetapi data yang saya bagi ni, okay, H tak ada masalah. Okay, awak boleh guna ni sebagai y-axis awak lah. Okay, tetapi R squared ada ke tak? Kita ada R1, R2, R3 je. R squared macam mana rasanya nak cari? Average. Haa, pandai. Okay, dia lebih kurang dia macam hari tu. Okay, so tiga kali ni, okay, tiga data ni adalah menunjukkan kita repeat the same height for 3 times. Okay, it's a precaution step lah. We need to do a repeating reading. Repeated reading, sorry. Okay, so R1 ni adalah reading untuk ketinggian 15 yang pertama. R2 adalah reading untuk ketinggian 15 yang kedua. R3 adalah reading untuk ketinggian yang ke-15 yang ketiga. So maksudnya we repeat the same height. Okay, we release the ball at the same height for 3 times. Okay, untuk kita carikan dia sebagai precaution step kita lah. Okay, so bila dah dapat macam ni, so nanti apa yang awak perlu buat adalah awak kena tambah lagi 2 kolom kat sini. Okay, 2 kolom dekat sini. First, you need to find you punya R average. R average, okay, so maksudnya you kena tambahlah 40.3 tambah 42.2 tambah 42.6 bahagi 3, so dapatlah kat sini apa. Okay, that is the R average lah. Okay, so lepas tu dekat sini kita kena squarekan dia sebab apa? X component kita adalah R square kan? So R square yang ini X component kita. Okay, so maksudnya dekat sini you kena kira R square pula. Okay, R square average lah. Okay, so maksudnya value average tu you squarekan dia dapat berapa kat sini? Okay, so sampailah bawah. So maksudnya dua kotak yang belakang ni you kena tambah. Okay, so contoh dia tadi ni kat sini lah. Okay, so maksudnya ni you punya lab report template eh. Okay, so nanti you tambah kat belakang ni. Okay, lagi 2 kolom. Tapi saya nak tambah tak sempat. Okay, alright. So yang kat sini you buat dia kotak dia macam tu. Kat bawah ni lah. Okay, so dekat sini you buat R average. Okay, lepas tu dia punya unit lah. Dengan dia punya ni, salin je balik yang ini. Okay, iaitu plus minus dia punya uncertainty of your ruler. M. Okay, so lepas tu, sekejap macam saya takut ni. Ya, saya putus sikit. R average plus minus 0.1 cm. Okay, so that is the first column yang you kena tambah. So lepas tu kat sini you kira lah average of these 3 reading ni berapa. So maksudnya average reading pertama tambah reading kedua tambah reading ketiga bahagikan dengan 3. So R1 plus R2 plus R3 divided by 3 lah. Okay, so you repeat the same step sampailah bawah ni. Okay, so lepas tu column yang last kali, oleh kerana kita punya equation adalah H is equal to 7 over 10 GT square. So meaning that our y-axis H tak ada masalah. Kita dah ada dekat sini. Kita tak ada value, R square, sorry. R square kan? Bukan GT square. R square. Okay. So maksudnya awak kena cari R square lah sebagai x-axis awak. So dengan cara awak squarekan R average tadi. Square. Okay. So dia punya unit dekat sini, awak tak perlu dah buat uncertainty. Okay, awak perlu buat unit sahaja iaitu cm square lah. Okay, so bila cm kita square kan jadilah cm square. Okay, so kira dah sampai bawah. Okay, so semasa buat graf ni, okay, saya cadangkan awak konsisten guna cm. Okay, masa last sekali iaitu masa awak nak comparekan dengan gravity yang final tu, barulah ditukarkan semua kepada meter. Okay, kurang sikit lah kesalahan kalau dekat situ. Okay, so jelas tak setakat ni macam mana nak buat dia punya data tabulation?
tambah dua kolom saja extra, iaitu R average dengan R average square. Boleh ke? Boleh. Okey kan? Okay. So maksudnya nanti masa awak draw graph, dekat sini akan jadi awak punya reference untuk y axis lah. So last ni akan jadi awak punya x axis. So plotlah graph macam biasa. Okey? So plot graph macam yang freefall tu lah. Okey. So lepas tu ini adalah step-step macam biasa, sama je dengan freefall hari tu, iaitu first mestilah you dah, bila you dah apa tu buat paksi semua, you mestilah kira centroid dulu. Okey? Lepas tu plot untuk plot graph kena ada title. Title dia adalah H versus R square. Okay. So lepas tu tulis label label X axis, Y axis yang betul, appropriate scale, all point mark correctly, and then your graph must be greater than half of the graph paper. Triangle of the gradient mestilah greater than 8 cm ataupun sama dengan 8 cm. Okay. Lepas tu balance fit line. Okay. So lepas tu boleh kira gradient lah. Okay. Bila dah ada tu, kita kira gradient macam biasa, iaitu M is equal to Y2 minus Y1 over X2 minus X1. Okay. So unit untuk gradient agak penting. Sebab apa? Sebab Y axis tadi kita ada Hessian height, iaitu cm. Okay. So untuk X axis kita ada R square. So unit dia adalah cm square. Okay. So maksudnya awak rasa unit untuk gradient kita berapa? Cm bahagi dengan cm square jadi apa? M minus 1. Yes, excellent. So graph kita, awak punya gradient, whatever value, unit dia mestilah cm negative 1. This is the right way. Okay. So itu adalah unit untuk kita punya gradient. Okay. So lepas tu bila dah dapat gradient, so dah bolehlah masuk dekat awak punya apa equation tadi tu lah. Okay, gradient lah, contoh yang tadi kan, gradient kita sama dengan berapa tadi? Ni kan gradient kita. Okay, gradient kita yang ni kan. Oh, tadi saya tersilap kan. Okay. Betul lah, T square. Okay, X kita R square kat atas. Kan? Ni T square. Okay, yang ini X kita. Ni Y, ni X. Okay, so the other part tu adalah gradient. Okay, so patah balik kat sini. Okay, so maksudnya our gradient is equal to 7 over 10 GT square. Okay, so gradient dah dapat. Okay, so 7 ke 10 tak ada masalah. Value gravity inilah yang kita nak cari. T ni, ni ada masalah sikit lah. T ni kita nak dapat daripada mana sebenarnya. Okay, so T square ni, okay, dia special sikit tau. Okay, T square ni awak kena refer kepada graph free fall awak. Siapa boleh bagi tahu saya yang dah siap lah Dekat, okay, sekejap, sebelum tu. Okay, dia ada bagi data lagi satu. Okay, ni data dia. Okay, dia bagi dekat sini H is equal to 83 cm. Okay, so kalau awak tengok dia punya prosedur dekat lab manual kan. So measure the height from the edge of the railing ni macam biasalah. Okay, calculate the value of G from H against R square T. Okay, yang ini, step yang ini dia sangat penting. Okay, measure height from the edge of the railing to the landing surface by referring to the graph H against T square from experiment A. Okay, so maksudnya value H ni adalah value dalam setup awak. Contoh tadi setup kita yang ini. Okay, kita kena tengok value H yang besar, capital H. Sekejap eh, saya padam sikit yang comot-comot ni semua. Okay. So value yang ini, awak kena tahu value dia berapa. Kalau awak dekat dalam lab lah. Okay, kita kena measure ketinggian. Contoh kat sini ada meja lab awak and then ke lantai awak berapa. Biasanya lah. Okay. So untuk kes kita, data yang diberi H tersebut adalah berapa tadi? H tersebut adalah 83 cm. Okay, so maksudnya ketinggian daripada meja U ke H ni adalah sama dengan 83 cm. Okay. So apa yang sangat penting value ni, okay. Sekarang ni saya nak awak refer kepada graph free fall awak. Okay, graph free fall kita kan H versus T square kan. Okay, so cuba awak tengok dekat ketinggian 83 awak, and then you extrapolatekan your graph. Okay, contoh graph awak macam ni kan hari tu. Okay, lepas tu kat sini, okay, yang ni Y axis, ni H, yang ni T square. Ni untuk graph free fall tau. Okay, so lepas tu awak try extrapolatekan awak punya point tu. Dekat sini contohnya H awak tu dah 83 kan. So awak tengok dia jatuh dekat T square yang berapa.
So awak tengok, so ini adalah value T square yang kita perlukan untuk kita substitute dalam kita punya equation projectile motion yang tadi. Yang ini, yang ni. Ni. Okay, so T square ni datang daripada graph freeform motion lah. Okay, so you kena refer sebut. Ada tak yang boleh bagi saya value? Berapa yang awak dapat? Bila awak extrapolate kan? Graph freeform awak tu dekat 8, ketinggian 83 cm. Dekat T square awak dapat berapa? Siapa ada? Cuba try. I give you time 1 minute tak? Kosong poin satu enam enam. Kejap. Okay, contohlah dekat sini kosong poin. You dapat at. Kosong poin satu enam empat. Kosong poin satu enam empat. Okay, unit awak S square, second square. Okay. So at 80 cm, okay, 80 cm kan dibagi. Kejap eh, saya tengok balik. 83 cm telah. Okay, at 83 cm, okay, daripada graph free fall kita tengok T square sama dengan berapa. Okay, tadi kawan nak kata 0.164. Sekejap saya tengok data biasa dapat berapa. Okay, itulah lebih kurang. Okay, so dekat situ, okay, awak boleh substitutekan value awak dekat sini lah terus. Okay, so bila dah macam ni, kita dah dapat lah value gradient kita dah dapat daripada graph. Value T square ni kita dah dapat daripada graph free fall. And then you rearrange your equation, so you akan dapat lah value G awak sama dengan berapa. Okay, so that is the idea. Okay, macam mana kita nak kira G berdasarkan equation yang diberi ini. Okay, so ada masalah tak setakat ni rasanya? Ada yang pening-pening tak? Okay ke? Maizatul okey tak Maizatul? Maizatul Umairah. Okey. Sebab yang ni awak kena buat, terus buat tau, next week nak kena hantar. Okey, so siapa yang tak faham boleh tanya terus masa sekarang lah. Okey. So lepas tu bila dah settle, bila awak dah dapat G, macam biasalah. Okey. You state your experimental result and then you calculate the percentage difference dengan yang teori, iaitu 9.81 minus dengan value G yang awak dapat daripada gradient tadi. Okey. And then kira macam biasa. Lepas tu pun discussion pun you need to restate back your result, iaitu G experiment awak berapa and then percentage value awak berapa. Okay, and then state the possible error, how to overcome the error. The possible error yang mungkin ada adalah masa you release you punya ball tu. Nanti kita tengoklah kita punya video sama-sama sekejap lagi. Okay, masa you release tu antaranya kita kena release ball kita tu tanpa kita kenakan apa-apa force. Kalau ada impulsive force, contoh kita ball tersebut dia tidak bergerak secara naturalnya daripada starting point dia, kita punya value range tu mungkin akan tersasar sedikit lah. Okay, so menyebabkan result kita tak berapa tepat. And then lagi satu, kita boleh juga letak parallax error during you read your height of your release point of the steel ball tu. Okay, and then last sekali mungkin error resistant as well. Okay, sebab apa? Sebab masa projectile ni kan, okay, in all cases of projectile motion, kita kena ignore air resistance tau sebenarnya. Okay, so maksudnya masa dia bertukar jadi projectile motion dekat sini, okay, kita kena, sepatutnya kita kena reduce our air resistance as much as we can. So kalau ada air resistance pun, mungkin range kita ni mungkin akan jadi lagi pendek lah. So sebab tu kita kena turn off our fan. Okay, first masa starting point kita kena release dia secara slowly. Yang kedua tadi parallax error, yang ketiga sekali tadi adalah air resistance. So saya dah bagi 3 error. So nanti awak bincangkan sendiri, gunakan ayat awak lah. Okay. Alright. So kalau tak ada apa-apa soalan, saya boleh, kita boleh tengok video tu sama-sama. Okay. Entahlah, internet saya okay sikit. Okay sekejap eh. Okay. Miss. Yes. Nak tanya kalau dapat T squared tu 0.124. Boleh je. Boleh try. Tapi dia akan nanti lari sikit lah mungkin jawapan daripada exact value 9.81. Tak apa.
untuk projectile dia memang banyak error sebenarnya. Okey, ada certain student tu dia dapat G dia sama dengan 4 point something je. Okey, so tak apa. Yang ni saya terima je apa awak bagi pun. Okey, sebabnya memang kita tak buat eksperimen kan. So kita, yang penting awak tahulah teori dia macam mana. Flow of the equation tu macam mana. And then awak tahu macam mana nak buat eksperimen tersebut. Okey. Okay, alright, saya try buka video je eh. Lambat sikit internet saya. Nampak ke video ni? Nampak. Ah, nampak ya. Okey, so saya besarkan lah. Hai. Dengar suara tak? Rasa tak dengar suara pun okey kot. Dengar. Okey. So ini adalah eksperimen kita. Okey. Ni kalau apa yang akan berlaku dalam lab awak lah sebenarnya. Okey. That is our railing track. Okay, so tu ada pendulum. Okay, sekejap saya slowkan sikit suara dia. Okay, so kita akan hang the pendulum ball tu dekat situ. Okay, sebenarnya purpose kita buat ni hanyalah untuk kita trackkan horizontal line sahaja daripada track kita ke kita punya point of impact. Sebab kalau tak ada garisan, apa tak ada line tu, kita tak ada reference point. Okay, mungkin student kira tu bukan daripada railing punya point, maksudnya bukan daripada railing tu dia lepas lah. Mungkin student akan ambil ke kiri sikit ke kanan sikit ke. So our rope here, string there akan jadi reference point kita dekat mana sebenarnya railing tu berada. Okay. Sebab bila dia sampai bawah kan kita tak dapat tengok kan railing tu kat mana sebenarnya. Okay, so okay, so kita cuba untuk maksimumkan height yang kita boleh ambil. So dalam data awak tu dia beri height yang paling maksimum adalah 50 cm. Okay. So kita measure lah ketinggian yang berbeza-beza sampai kita ada 8 bacaan. Itu cara untuk kita release the steel ball tau. Menggunakan pembaris sahaja. Okay. And then kita release macam tu je. Meaning kalau contoh awak adik awak tertolak awak ke, sorry mana ada adik kan lab assistant, lab dekat college. Contoh kalau awak tertolak awak ke masa nak apa, start dia tu mungkin bola tu ada force kat bola tu. So dia jadi tak valid. Okay, so maksudnya we need to release that steel ball slowly lah. Okay. And then we secure our landing point. Okay, dengan majung paper tu kita securekan dengan cellophane tape supaya dia tak bergerak-gerak. Okay, bila dah dihentam oleh awak punya tadi steel ball, and then there is a carbon paper. Okay, so bila kita releasekan slowly, okay, macam tu, to avoid impulsive force tau. Okay, kita guna ruler tu sebab kita nak avoid impulsive force. So dia akan terbang macam projectile motion and then it will meet the impact point there. Okay, so kesan daripada impact point tu kita dapat detect dengan menggunakan carbon paper tersebut lah. Okay, that is the idea of the carbon paper. So without the carbon paper, kita mungkin tak dapat detect benda tu jatuh kat mana kan, sebab dah lah paper awak tu, majung paper tu warna putih. Okay, lagilah macam tak nampak. Alright, so bila dah dapat impact point tu, kita dotted-kan dengan pencil lah supaya lebih jelas untuk kita kira distance dia. Okay. Alright. okay, so itu adalah fungsi pendulum tadi tu. Kita perlukan dia untuk kita kira, untuk kita jadikan reference point supaya student boleh measure impact point tu straight. Okay, iaitu horizontally dengan point of dia berlepas tu dekat mana, track tu dekat mana. Sebab kadang-kadang kalau contoh student ambil dia punya horizontal range tu tadi ke kiri sikit atau ke kanan sikit daripada tempat dia jatuh, dia akan jadi value yang lain-lain lah. So value dia jadi tak valid. Okay, so kita jadikan that as our reference point untuk measure the distance. Okay, sebab awak punya bola tu mungkin akan ke kiri sikit atau ke kanan sikit tau. Sebab dia akan flow kan, ada air resistance lah bagai semua tu. So kita akan ambil straight line reference, by reference kita punya track tu tadi. Okay,
pendulum tu tadi. Okay, so kita sajikan straight line saja. So kalau nampak, nampak tak dotted line dia bukanlah exactly straight. Okay, alamak kita keluar. Kalau perasan, nampak tak dotted line kita? Okay, macam bersepah-sepah kan? Okay, apa yang awak perlu buat adalah awak kena measurekan dia. Okay, straight line. Daripada, maksudnya guna pembaris macam ni lah. So kalau perasan, dotted line tu nampak tak? Dia macam ada ke kiri sikit, ada ke kanan sikit. Saya tak boleh nak conteng kat video ni. Okay, dia macam ada ke kiri sikit dan ke kanan sikit. So apa yang awak perlu buat adalah awak kena ambil lah distance yang horizontal daripada awak punya track tu tadi. Okay, iaitu yang kita gunakan benang tu sebagai reference point track tadi lah. Okay, so mestilah straight tau direction dia. So macam kita ambil dekat situ sajalah. Kita tak perlu sengit-sengitkan pembaris kita. Okay, we just take the horizontal displacement sahaja. Okay. Alright, so ada lagi ke? Lepas tu. Okay, so lepas tu dia kira dah macam biasa. Okay. So itu dia punya idea of the experiment. Ada soalan tak? Macam mana? Senang je kan sebenarnya eksperimen tu. Sebab tu dalam satu minggu kita buat dua terus sebab eksperimen dia sangat simple. Cuma buat pengiraan je lah kot. Dia ada complicated sikit. Okay tak setakat tu? Any question? Okay. Okay kan? Okay. So value delta M ni, okay, dia bagi kat sini adalah contoh macam kita hari tu kita chapter experiment 1 kan kita ada buat measurement kan and then kita ada delta-delta kan itu yang refer kepada uncertainty. Okay, for your information, in every measurement that we made in this world, okay, we always encounter with uncertainty. Okay, maksudnya sebab apa? Sebab peralatan yang measurement tu sendiri dibuat oleh manusia kan. So manusia pun sifat dia tak perfect. Okay, so maksudnya alatan yang dihasilkan pun mungkin akan ada ralat plus minus sikit-sikit. Okay, so sebab tu dalam dunia ni tak ada ukuran yang tak ada ralat. Semua mesti ada delta tu iaitu uncertainty. So begitu jugalah dengan awak punya gradient. Okay, sebab apa? Sebab since kita sekarang not face to face tau. Kalau face to face, awak punya lab report dia akan panjang sikit sebab dia akan berkait banyak delta-delta. Tapi saya tak boleh nak terangkan secara non face to face sebab tu benda tu agak complicated sikit. Kalau ada masa mungkin saya akan terangkan dalam next week ke, okay. So nanti saya akan terangkan kemudian lah. Okay, tapi sekarang ni saya nak awak tahu yang ini adalah uncertainty untuk awak punya gradient. Okay, so maksudnya nanti bila awak dah kira gradient tadi kan. So M sama dengan contohlah awak dapat M awak berapa lah. Contoh M tadi unit dia adalah per cm kan. Contoh awak dapat 7 cm negative 1. Okay, so maksudnya nanti masa awak nak tuliskan awak punya gradient dekat saya, awak kena includekan this value yang diberi kat sini lah. Okay, iaitu contohnya 7 plus minus 0.00006 cm negative 1. Okay, so kat sini m plus minus delta m lah. Okay, so maksudnya you kena includekan value yang dah diberi ni. Okay, so itu adalah cara penulisan gradient lah. Okay, so maksudnya nanti ada satu lagi step baru compare to dengan freeform motion iaitu dekat sini. Okay, gradient ni awak tak boleh bagi saya dalam value 7 cm, 7 per cm saja. Okay, tapi oleh kerana dia dah bagi awak delta m, so maksudnya you kena tulis dalam cara beginilah iaitu m plus minus delta m and then your unit jangan tinggal. Okay, itu saja. Yang lain tu dah boleh proceed macam biasa sajalah. Okay ke setakat ni any question? Okay, last kali. Yang ini pun tak payah kira dulu. Okay, yang ini tak payah kira dulu sebab dia ada penerangan dia yang awak belum belajar. Okay, so yang delta G ni tak payah kira dulu. Yang awak perlu kira adalah percentage difference sahaja. Percentage uncertainty ni pun tak perlu. Okay, sebab percentage uncertainty ni kita perlukan delta G baru boleh kira. Okay, so maksudnya yang ini point D tu, yang ini tak perlu, yang ini pun tak perlu. Just kira macam biasalah iaitu percentage of difference. Iaitu the differences between your theory value and your experimental value. Okay? Ada lagi masalah tak rasanya? Calvin, okay ke Calvin? Okay. Okay, good. Juan, okay ke? Okay. Okay eh. Ku Muhammad Zakiri? Okay, Mahathir okay tak? Okay, Miss. Okay, good. Muhammad Hafizuddin? Hafizuddin. Okay tak? Azlin okay ke? Hafizuddin okay tak Hafizuddin? Okay, Miss. Mana Hafizuddin ni? Ayn Syakirin? Okay, Miss.
Siapa lagi? Yeah, Miss. Okey tak? Hafizuddin. Okey, okey. Okey, eh. Farhan? Okey, Miss. Hanif? Okey, Miss. Maizatul Umairah? Okey, Miss. Siapa lagi? Nur Diana? Okey, Miss. Hazika? Okey, Miss. Mawadda? Okey. Siti Aisyah? Okey, Miss. Tan Hui Ling? Okey, Miss. Lester Lim Jun Shing? Okey, Miss. Muhammad Firdaus? Okey, Miss. Torik? Okey, Miss. Elsa? Okey, Miss. Hanan Nafisa? Nak tanya yang di letak M tu, kita nak kena nanti dapat result nanti kita nak kena tulis juga dekat di sini. Ah, tulis dekat bahagian M saja, tambah plus minus, sorry tak ada plus minus lah tadi. Tambah dekat sini je sebelah M tu apa, and then after that you boleh proceed dengan step-step yang macam biasa lah, iaitu untuk comparekan value M dengan equation biasa tu. Okay. Sama. Nur Ain Umairah? Okay, Miss. Ain Syuhada? Okay, Miss. Aina? Okay, Kaina? Atira? Okay, Miss. Rachel? Okay, Miss. Nuri Zayani? Okay, Miss. Tengku Fatin? Okay, Miss. And Zulfa Auni? Okay. Okay, eh? Okay, so kalau tak ada masalah, kan kita satu jam lagi kan? So bolehlah start. So sebab kalau tak start, kita pun tak tahu masalah kat mana kan? So satu jam ni cuba awak try buat, okay, dengan apa yang saya dah bagi ni. And then kalau ada masalah, boleh tanyalah. Bila-bila lah, okay, selepas ni pun boleh, bila-bila esok lusa pun boleh. Yang pentingnya, saya nak ingatkan, hantarnya minggu depan, okay? Alright, so kalau tak ada apa-apa, so kelas kita sampai sini saja. Okay, so you boleh guna masa ni untuk you terus, mungkin boleh siap terus kot. Okay, so nanti tak payah makan masa awak banyak sangat kan. Alright, so I think that's all for today. Thank you very much, thank you for your time. Okay, have a good day. Thank you. Thank you. Thank you, Miss. Alright. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Sama. Yes. Miss. Yang free form tu ada sekali. Tak, free form minggu ni, projekta minggu depan. Yang free for yang project time tu kan ada kena tambah delta M. Yang free for tak perlu sebab kita tak ada, dia tak bagi value delta M kan. So tak perlu lah. Lepas tu prosedur semua kena tulis tak? Tak perlu sebab tu saya bagi awak template yang hari tu kan, template free for tu. Ingat tak ya ada? Folder yang ada. Folder itu je. Tak payah ada apparatus ke, tak payah tak payah susah-susah. Okay? Simple okay. Je. Alright. Okay. Okay. Thank you, Miss. Sama. Torik okey ke? Dah keluar dah. Okey.